selamat sejahtera murid-murid. Mari kita teruskan pelajaran kita pada hari ini dengan tajuk Baca Ikan. Objektif pembelajaran, pada akhir pembelajaran murid dapat mengenal, mengecam dan menyebut huruf tunggal yang ditulis mengikut tulisan jawi dalam simpulan bahasa. Murid-murid tahu apa itu simpulan bahasa? Simpulan bahasa merupakan ungkapan yang biasanya terdiri daripada dua atau tiga perkataan dan mempunyai makna yang berlainan daripada makna asal perkataan tersebut. Contohnya, alas perut, ayam tambatan, buah hati, kiri hati. Murid-murid diminta untuk buka buku teks muka surat 146. Mari kita bacakan petikan ini dahulu. Sepupu Zara, Aidil, baik hati kerana rajin membantu ibu kandungnya, Puan Zila. Mereka membuat baja ikan untuk dijual. Baja ini dihasilkan daripada ikan yang dicampur dengan larutan gula merah. Okey, di dalam ini terdapat dua simpulan bahasa iaitu baik hati dan juga ibu kandung. Sekarang mari kita lihat maksud baik hati. Okay, baik hati bermaksud bersikap baik dan juga penyayang. Mari kita lihat maksud ibu kandung pula. Ibu kandung bermaksud ibu sendiri ataupun ibu sebenar ataupun ibu yang melahirkan seseorang. Sekarang kita akan lihat huruf jawi bagi simpulan bahasa baik hati. Mari kita lihat huruf jawi yang pertama. Ini merupakan huruf ba. Huruf jawi yang kedua merupakan alif. Huruf jawi yang ketiga iaitu hamzah. Huruf jawi yang keempat iaitu ya. Dan huruf jawi yang kelima iaitu kaf. Mari kita lihat pula di bawah ini iaitu hati. Di sini merupakan ha. Huruf yang kedua iaitu alif. Huruf yang ketiga ta. Dan huruf yang keempat iaitu ya. Mari kita lihat dulu untuk perkataan baik iaitu ba, alif, hamzah, ya, kaf. Okay, ini merupakan huruf tunggal. Okay, di bawah ini merupakan tulisan jawi yang sudah bersambung. Okey. Ba, alif, ba. Ini ba dengan alif, ba disambungkan. Kemudian kita lihat yang kedua, hamzah dekat sini masih kekal juga, sama juga kita tulis di bawah sini. Yang ketiga, kita akan lihat huruf ya dan juga kaf bersambung. Ya dengan kaf. Okey, jadi di sini merupakan ba, i, ba, i. Kita lihat pula perkataan yang kedua iaitu hati. Ini merupakan huruf ha, alif, ta, ya. Okey, ha dengan alif akan disambungkan seperti di bawah ini. Ha, alif, ha, ta dengan ya akan disambungkan seperti di bawah ini. Ta dengan ya, ti. Jadi jawapannya dekat sini, ha dengan alif, ha, ta, ya, ti, hati. Kita tengok simpulan bahasa yang kedua iaitu ibu kandung. Kita tengok dahulu ibu. Alif di sini merupakan alif yang kedua, ya, yang ketiga, ba dan yang keempat, waw. Alif, ya, ba, waw. Okay, ini huruf tunggal untuk perkataan ibu. Kita tengok kandung pula. Di sini merupakan huruf kaf. Yang ini pula huruf alif,
Yang ketiga, huruf nun. Yang keempat, huruf dal. Yang kelima, huruf waw. Dan yang keenam merupakan huruf ma. Kita lihat perkataan ibu di atas ini merupakan huruf tunggal. Alif, ya, ba, waw. Ini ibu. Dia akan disambungkan menjadi huruf di bawah ini. Okay, alif dengan ya, i. Alif dengan ya, i akan disambung seperti ini. Alif, ya. Kemudian, bawau bu. Disambungkan sebegini. Bawau bu. Jadi, bila digabungkan akan menjadi ibu. Alif, ya, i, bawau bu. Ibu. Kita lihat pula perkataan kandung. Kaf, alif, nun, dal, waw, ma. Okey, kan. Kaf, alif, nun, kan. Okey, kita sambung seperti di bawah ini. Kaf, alif, nun, kan. Kemudian huruf da, waw dengan ma. Da, waw, ma. Ini tidak perlu bersambung. Jadi, jawapan dia akan jadi sebegini. Kan, dong. Kaf, alif, nun, kan. Dal, waw, nga, dong. Kan, dong. Ini merupakan tulisan jawi yang telah disambungkan. Untuk tugasan satu, murid diminta untuk tulis semula simpulan bahasa baik hati dan ibu kandung dalam bentuk tulisan jawi. Untuk tugasan yang kedua, murid diminta untuk bina ayat menggunakan simpulan bahasa baik hati dan ibu kandung.